bersama saya, Tuan Haji Ahmad Amzah bin Hashim, Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi. Tuan, izinkan saya untuk menanyakan beberapa soalan. Pada pendapat Tuan, wajarkah STEM digunakan dalam pelajaran pada zaman kini? Pada pandangan saya, wajar kerana mengikut pelajaran abad yang ke-21, pada masa kini, STEM menunjukkan salah satu perkara yang utama dalam pembelajaran. Selain daripada galakan oleh pihak sekolah dan guru, siapakah yang seharusnya turun pandang dalam mencayakan usaha dalam mewujudkan masyarakat inovatif? Pada pandangan saya, masyarakat dan ibu bapa seharusnya mengambil bahagian dalam mewujudkan masyarakat yang inovatif dan berfikiran efektif pada hari ini. Apakah harapan Tuan setelah melihat pelbagai inovasi yang telah dihasilkan agar diteruskan generasi akan datang? Harapan saya semoga para pelajar ataupun masyarakat negara menghasilkan lebih banyak inovasi yang baik dan memastikan teknologi pada hari ini berkembang dengan baik untuk mewujudkan negara yang maju. Terima kasih Tuan Haji Ahmad Amzah bin Hashim atas kesudian untuk menjawab beberapa soalan tadi. Sekian sahaja daripada saya, wartawan TV PSS Sekolah Menengah Sains Sungai Terengganu, Sahut TV, maklumat di hujung jari. Bersama saya Nur Kanon, Sahut TV maklumat di hujung jari. Sekarang saya bersama Tuan Haji Amzah Hashim selaku Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi. Baiklah, izinkan saya mengajukan beberapa soalan kepada Tuan. Terima kasih. Soalan pertama, apakah pandangan Tuan berkenaan pelancaran STEM yang telah diajukan hari ini? Pada pandangan saya, pelancaran STEM dapat menghasilkan bakat baru dan diri murid sekaligus menghasilkan bakat yang terkenal. Terusnya, bagaimanakah cara untuk memperluaskan lagi penyertaan para pelajar dalam program STEM? Pihak sekolah boleh mengadakan pelbagai aktiviti yang mampu menarik minat pelajar berkaitan dengan STEM dan memperluaskan STEM dalam sistem pembelajaran. Untuk soalan terakhir, apakah harapan Tuan kepada pelajar-pelajar generasi akan datang supaya lebih menguasai ilmu sains dan teknologi? Harapan saya kepada para pelajar generasi akan datang adalah dapat mencapai objektif STEM dan dapat melahirkan pelajar yang dapat menguasai dalam bidang ilmu sains dan teknologi dan inovasi. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama saya. Sekian sahaja daripada saya, Nurifah Ayah Binti Ahmad Zahiruzmi dari TV PSS Sekolah Menengah Sains Sungai Terengganu, Sahut TV maklumat di hujung jari. Selamat menikmati.
sains teknologi dan inovasi. Baik, jika saya menunjukkan kepada anda, apakah pandangan anda? Sahut TV, maklumat ini.